Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina aminu billahi wa rasulih. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah. Hadirin sekalian, mari kita sama-sama memanjatkan syukur yang tak terhingga kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpah karunia-Nya kita dapat berkesempatan mengambil bahagian dalam tazkirah ini. Mudah-mudahan tazkirah yang disampaikan bermanfaat kita di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Adapun tajuk tazkirah kita ialah Aidil Fitri, hari kemenangan. Alhamdulillah, umat Islam di seluruh dunia menyambut Aidil Fitri dengan kegembiraan dan kesyukuran sebagai tanda meraihkan kemenangan karena kejayaan melaksanakan ibadah puasa wajib sebulan lamanya, mengharungi ujian dan cabaran sepanjang Ramadan. Oleh itu, matlamat puasa seperti melabur sesuatu modal, maka Aidil Fitri ibarat hasil keuntungan yang diperolehi daripada pelaburnya. Aidil Fitri juga sememangnya hari yang sangat-sangat istimewa bagi umat Islam, tidak kira muda, tua, miskin atau kaya, perempuan ataupun laki-laki. Dengan sebab itu, wajarlah kita menyambutnya dengan penuh kegembiraan dan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tambahan lagi, pada hari pertama Syawal, kita diharamkan berpuasa sunat sebagai tanda meraihkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala khususnya kepada hamba-hambanya yang beriman. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang bermaksud, dan supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan Ramadan, dan supaya kamu memuji, membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala, yakni bertakbir, dan atas petunjuknya yang diberikan kepadamu supaya kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 185. Kita sebagai umat Islam bergembira meraihkan Aidil Fitri yang hadis sebab kita berjaya mengharungi ujian sepanjang Ramadan. Namun sebagai manusia yang sering lalai, kadangkala kegembiraan itu disambut dengan melampaui batas, tidak mengikut syarat serta tidak menggambarkan nilai-nilai murni orang Islam. Justru Islam menganjurkan kita bersederhana dan menzahirkan kegembiraan ketika menyambut Aidil Fitri semata-mata untuk mendapatkan keredaan dan keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi mengelak terlampau gairah dalam menyambut Aidil Fitri, kita disunatkan bertahmid, bertasbih, bertakbir pada 1 Syawal yang mulia. Karena baginda sallallahu alaihi wasallam menyambut Aidil Fitri dengan penuh rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun baginda merasa sedih di atas pemergian Ramadan, tetapi Aidil Fitri tetap disambut dengan rasa syukur dan gembira karena ia adalah satu kemenangan kepada umat Islam. Hadirin sekalian, kegembiraan adalah fitrah semula jadi yang ada pada diri manusia. Lebih-lebih lagi di dalam meraihkan Aidil Fitri yang memberikan satu perasaan yang gembira yang tak terhingga. Disebut oleh cucu baginda sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Hasan, Nabi memerintahkan kami pada pagi hari raya supaya memakai pakaian paling baik milik kami dan berwangian dengan wangian yang paling baik milik kami. Riwayat Al-Hakim dan At-Tabrani. Melalui sambutan Aidil Fitri juga, hubungan sesama manusia akan wujud walaupun mungkin ada di kalangan mereka yang tidak baik di antara satu dengan yang lain sebelumnya. Tetapi karena nilai adanya dalam Aidil Fitri itu, hubungan mereka dapat dipelihara dan silaturahim dapat dikekalkan. Silaturahim harus dipelihara oleh setiap umat Islam. Ia bukan sahaja ketika menyambut Aidil Fitri, tetapi perlulah dijaga setiap masa. Dengan memeliharanya, kita akan mudah didekati karena kita tidak tergolong orang-orang yang sombong. Tambahan lagi, kita juga hidup di dalam negara yang memerlukan hubungan mesra sesama manusia karena negara kita mempunyai masyarakat yang berbilang kaum daripada berbagai etnik, bangsa dan agama. Maka dengan sebab itu, silaturahim sangat diambil berat oleh agama Islam karena cukup penting kepada manusia untuk diamalkan dalam kehidupan seharian. Aidil Fitri adalah satu kesempatan oleh umat Islam di dalam memelihara hubungan dengan keluarga, adik-beradik, saudara mara, rekan-rekan dan sebagainya.
Jika hubungan ini dijaga dengan sebaik-baiknya, maka ikatan silaturahim yang akan terbina di antara satu dengan yang lain akan kekal dan mungkin akan lebih kukuh berbanding sebelumnya. Dengan memelihara hubungan ini adalah perkara yang sangat diutamakan oleh orang Islam atau agama Islam, apatah lagi ketika menyambut hari kemenangan. Hadirin sekalian, Islam mengajar umatnya menjaga silaturahim seperti yang terkandung di dalam syariah bagi memastikan umat Islam sentiasa memelihara hubungan dan hidup di dalam satu ummah yang dipandang tinggi dan dihormati. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud, sesiapa yang suka dilapangkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, maka hendaklah dia menyambung kasih sayang, yakni silaturahim. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Di samping itu, keberkatan dan kemeriahan Idul Fitri yang disambut di awal Syawal haruslah dijaga. Jangan cemari dengan perkara-perkara yang maksiat yang boleh membawa kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, jauhkanlah diri daripada menyambut Syawal yang mulia ini dengan perkara yang mengandungi unsur-unsur kemaksiatan seperti pergaulan bebas di antara bukan mahram, hiburan keterlaluan yang melalaikan, pembaziran dalam juadah dan sebagainya. Idul Fitri adalah manifestasi kegembiraan umat Islam, karena sesungguhnya beribadah di dalam Ramadan sehubungan dengan itu marilah kita menjadi muslim yang sentiasa bersyukur atas kejayaan dan rezeki yang dinikmati yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga kemenangan yang diraih memberikan manfaat kebaikan yang lebih, terutama dalam memelihara hubungan kekeluargaan. Dianjurkan Islam karena sifat pemaaf, memaafkan orang lain adalah salah satu syarat kesempurnaannya keampunan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya hari kemenangan yang diraih memperlihatkan adakah seseorang itu akan istiqamah di dalam mendahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala seperti yang diterapkan di dalam Ramadan. Mampukah nilai keimanan dan sifat mahmudah dikekalkan serta diamalkan dalam kehidupan seharian selepas berlalunya Ramadan? Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, Nabi Isa alaihissalam, Nabi Isa putra Maryam alaihissalam berdoa, "Ya Tuhan kami, turunkanlah kepada kami suatu hidangan daripada langit yang hari turunnya akan menjadi hari raya bagi kami, yaitu orang yang bersama kami dan orang yang datang sesudah kami, dan menjadi tanda kekuasaan Engkau beri rezeki, dan Engkaulah pemberi rezeki yang paling utama." Surah Al-Maidah ayat 114. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.